Amai dah. Si cantik manis menggoda hati. Siapa yang cantik? Siapa yang manis? Pak Jemah lah. Tengok Pak Jemah macam laju je jalan kan? Kita sebab Pak Jemah ni hari ada date. Semalam Harimau Melayu menang. Oh iyalah, Harimau Melayu menang. Tahniah lah. Ya, hari ni datang ngapet lagi ke? Ada orang say any words. Tak nak cerita lah tu. Standard lah. Alah, cerita lah sikit Pak Jemah. Ada tak? Kita nak cakap dengan dia tahniah ni. Nak ucap tahniah. Alah, nanti korang saja nanti korang kenakan aku tau. Oh, tak ada Pak Jemah. Betul, tak kenakan. Saya turun lah, jumpa dia. Turun lah. Ya, jangan. Okay, saya juga kita call lah. Alah, korang ni betul ke? You all? Betul. Alah, takut korang profile lah. Tak ada nak ucapkan tahniah je lah. Ucap tahniah tau. Tahniah je. Okay, 03. Sekejap. Ni telefon lagi tu tau. Lagi tu macam mana? Adalah kau ingat apa? Limousin tau. Tak payah beritahu macam mana, tulis je lah tak kertas. Nanti on call kan. Hello. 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 Mi. Orang panggil Mi nampak. Kita ada panggilan manjo. Budak-budak ni, sibuk nak cakap dengan kau Mi. Mana? Siapa? Siri dengan Hanek mah cakap. Hello. Betul-betul lah dia telefon. Lain lah suara. Ini betul ke? Cuba cakap ni. Hai, saya Karu Fahmi Ape. Hai, saya Karu Fahmi Ape. Sama. Iyalah, betul lah. Kau orang tak percaya lagi ke? Betul. Jap. Sebelum cakap apa-apa yang lain. Tanya sebab. Hebat malam semalam. Yes, caya lah bro. Apek memang top semalam bro. Alah, bomb lah. Sebelum dia main, kita kiss dulu. Ini nak kiss. Aku tumbuk muka. Okay, tapi nak tahu status Khairul Fahmi Apek dengan Mak Jemah. Dengan Mak Jemah lah. Boleh tak Mak Jemah saya tanya macam tu? Sekarang you all lah. Tanya saya ke apa? Sebab Mak Jemah semalam dah declare. Dia kata dia bawa Apek jalan-jalan. Pegang tangan. Dia tak boleh tahu dia siapa? Dah, dia tak bagi tahu, dia tak declare lagi apa-apa lah. Masalahnya orang dah nampak you all pegang tangan. Dia bagi tahulah. You all dengan Mak Jemah macam mana? Adalah special sikit. You buat pipi air merah lah. Adalah. Ayah Mak Jemah jangan malu-malu Mak Jemah. Tak boleh nak terkencing kan. Mak Jemah biar dia dalam kereta je kat bawah. Ni lepas ni nak gimana Mak Jemah dengan apa? Kita nak pergi ke Perak. Perak? Eye on Perak. Okey lah Pek. Tak tahu? Okey, surprise sebenarnya. Malam kita pergi night safari. Okey Pek? Okey. Nampak Pek okey je. Tahu. Tapi Pek, satu je I minta tolong kat you. Yeah. Tolong jangan bagi tahu K Raja Gopal. Nanti sibuk nanti dia telefon I. Nanti suruh hantar you balik. I tak suka dah macam semalam. Tengah baru nak satu suap dah suruh. Can you send the apa back to me? Kan tak seronok tau. No comment. Okay, sebab itu coach kau tak boleh cakap apa. Biar aku yang tembak coach kau tu. Lepas tu kau tolong off telefon bila keluar dengan Mak Jemah, okay? Sebab I tak suka sampai salih telefon you. Dia ada apa-apa ke dengan you? Okay, boleh. Tak ada hal lah. Apa memang supporter lah, suka sangat. Apa yang suka tangan dia? Suka tangan dia? Bila dia tangkap bola. Bila dia tangkap bola tu macam dia tangkap air rasanya. Macam air pula yang nak melayang. Selalu air masuk kereta, air lompat dia tangkap. Tak cari tanya lah. Betul ke Pek? Ya, rahsia lah. Sebenarnya itu yang buatkan tangkap bola melekat tu. Nampak tak? Ni lah semalam memang ramai orang nak bagi support kan apa Malaysia. So ada tak apa yang nak kata apa-apa dekat rakyat Malaysia semalam yang beri sokongan semua? Semalam yang mana datang ke stadium kan nak ucapkan tugas kita ada diorang kena support kami semua, terutama sekali atas Melaya lah yang nanti daripada awal sampai ke habis nyanyi support dalam stadium pun memang naikkan semangat kami lah. Saya tengok dekat Singapura pun Ultras Melaya punya bendera. Tak tahu siapa ya. Mak Jemah,
Apek tak cakap terima kasih kat Pak Jumaah pun. Eh, kita dah dapat keys lah kita tadi. Kau ada? Tak ada. Tak pakai glove, okey? Pak Jumaah personal. Nampak tak? Pak Jumaah personal. Personal, okey? Eh, tak boleh tau. Pasal Apek ada suling. Ha? Suling. Suling aku dah terajang dia dah. Kita berkautip lah dengan suling. Mak Jumaah nombor 2. Oh, Mak Jumaah nombor 2. Mak Jumaah terima je lah. Mak Jumaah tak kisah sebab Mak Jumaah kan dekat atas sekali Wisma Mak Jumaah kan tengah renovate kan. Buat tiang gol 3 biji. Tiang gol saja untuk Karufan Micat Mat. Betul, tak cari sudah lah. Tak cari sudah. Nak buat apa tiang gol? Saja pintu gerbang. Okeylah, kepada Khairul Fahmi Cik Mat, teruskan apa yang anda lakukan. Memang terbaik, bro. Terbaik dah. Dan ucapan tahniah kami kepada seluruh Harimau Melaya. Tolong sampaikan ucapan ini kepada mereka, okey? InsyaAllah. Okey, nyanyi sikit dah. Khairul Fahmi Cik Mat. Yang mana? Ah, ni. Selamanya. Selamanya. Hey. Selamanya. Harimau Melaya. Dia boleh nyanyi sikit je pasal aku dah nyanyi dalam kereta dengan dia. Okay, Abed, thank you so much. Okay, thank you. Alright, semoga berjaya, bro. Mak Jemaah. Okay lah, Mak Jemaah sebab Apek. Bye, Mak Jemaah. Aku tumbuk muka kau. Apa yang aku tutup dulu? Okay. Oh, kalau lepas tekat engkau, lepas tu kau bye aku ya. OMG. Ha, itu bah betul. Loi, driver aku dah naik dah. Loi. Dia panggil. Loi dah sampai dah, okey? Loi sampai, okey. Kejap Loi, eh? Apa? Kero Fahmi Cik Mat dah buka baju, panas dengan kita. Oh, okey. Aircon rosak. Nak pergi kedai aircon dulu ni. Dia fuzi aircon rosak. Ah, aircon rosak. Okey, kejap. Okey lah, you all. Terima kasih banyak-banyak. Okey, jangan lupa teruskan menyokong Harimau Melaya. Pasti. Mak Jemaah dah sebahagian daripada Harimau Melaya dah ni. Tahu dah. Mak Jemaah bagian taring dia. Mak Jemaah, itu Mak Jemaah, ya. Okay, bye you all. Bye Jemaah. Teruskan bersama kami kejap lagi. Cerita sampai petang era pula. Aduh, Mak Jemaah ni kecoh. Johara pagi era.